Identiti Mr. H yang didakwa terkait dengan video tular perbualan jelik telah didedahkan kepada pihak polis. Perkara itu dimaklumkan bekas Ketua Pengarah Jabatan Komunikasi Komuniti JCOM Datuk Muhammad Agus Yusof. Polis menahan dua lelaki dan merampas dadah disyaki jenis metamfetamin lebih 191 kg di Bukit Puchong, Selangor pada 12 November lepas. Jabatan Meteorologi Malaysia mengeluarkan amaran hujan lebat berterusan tahap buruk yang dijangka di beberapa kawasan di Kelantan dan Terengganu sehingga Rabu ini. Laporan penuh di saluran 501 dan astrobani.com.